Kalau kau tengok lah, bola ni sama dengan nombor tujuh ni. Agak-agak bola ni real life sama besar dengan orang ke? Hai, aku Sayas. Dalam video ni aku nak buat basic basketball talk pasal game basketball, game yang aku dah terjebak lama. The reason is because aku rasa macam aku tak layak lah nak buat satu video cerita pasal basketball, tapi sebab dalam channel aku banyak pasal kasut, aku nak bezakan dengan channel YouTube lain yang diorang share pasal kasut. Kebanyakan rasanya ke hate. Bagi aku, aku beli kasut sebab aku main basketball dan sneaker tu part of basketball. Okay, dalam video ni aku akan gunakan benda ni untuk menerangkan basic of the basketball game. Okay, benda ni dipanggil sebagai tactical board ataupun ada orang panggil macam ni coaching board. Ini adalah satu mimic of a top view dalam permainan, ataupun kita nak explain tactical kepada player kita lah. So basically basketball ialah sukan 5 lawan 5, tapi untuk satu pasukan kita ada 12 orang, satu coach, satu manager. Okay, itu basic lah basketball. So kita nak explain lah basketball in general, sebab bagi aku basketball ni selalu disalah erti sukan sesetengah kaum, kerana populariti dia untuk negara kita, popularitinya kadang-kadang kita anggap orang macam majoriti Melayu tak main. Sebenarnya banyak dia main, India pun ramai main, Kazan pun ada main, Sabah Sarawak ada main, China ada main. So dekat dunia pun basketball diiktiraf sebagai antara sukan yang paling popular lah. So kalau kat dunia number one ranking dah tentulah The Beautiful Game dah tentulah bola sepak kan. Basketball ada yang cakap nombor 2 dan ada yang cakap nombor 3, antara tu lah. Jadi basketball adalah satu sukan yang saya kira, aku kira sangat popular lah. Ok, kalau korang tengok dekat sini, dia ada tim merah dan tim kuning. So basically dia ada nombor kat sini. So basically nombor 1 sampai 6 ni adalah tim yang tim kita lah, ataupun tim siapa yang coach wakili, sebab dia ada numbering 1 sampai 6. So kita bawa nombor 6. So basically adalah satu tim ada 5 orang akan bermain 5 lawan 5. So bola akan atas bola. So basically kenapa 1 sampai 5 mewakili tim yang coaching yang conduct tactical board ni, sebab kita akan sebut ikut position pemain-pemain. Okay, basically dia ada nombor susun je lah. Okay, basically kita ada numbering. Okay, kalau korang biasa tahu pasal basketball ni dalam cerita ke, dalam komik ke, ataupun dari NBA sendiri, kita akan sebut pemain-pemain ni berdasarkan position. Biasanya yang kita tahu point guard lah, point guard, kemudian scoring guard, kemudian small forward, dan yang lagi dua tu ialah power forward dan center. Tapi sebagai asas ataupun term dalam pemain basketball, kita akan sebut numbering dalam position. Misalnya nombor satu, satu ialah point guard. Point guard ni biasa dia akan bawa bola lah, dia ialah playmaker lah, playmaker utama. Kemudian nombor dua, nombor dua kita akan sebut sebagai scoring guard ataupun the two guard. Two guard ni biasanya dia akan dipanggil the backcourt partner untuk nombor satu. Jadi biasanya nombor dua ni adalah penjaring, kita panggil scoring guard, ataupun dia ialah hybrid guard. Dia juga boleh buat bola dan dia pun boleh jadi sebagai dual
playmaker. So kalau ada dua orang yang boleh bermain baik dengan bola dan dia boleh control game dengan baik, lebih kurang macam kalau tak Barcelona tu ada Xavi dan juga ada Iniesta. Okey, nombor tiga. Nombor tiga kita panggil sebagai small forward. Small forward ialah kita sebut sebagai wingman kedua. Okey, kalau kita sebut guard, biasanya kita akan sebut nombor satu dan nombor dua. So biasa yang bawa bola ialah nombor satu. So yang lagi dua ni kita akan panggil dia sebagai wing. Wingman. Wingman ada dua, nombor dua dengan nombor tiga. Basically macam kalau kita main bola, dia orang ni macam winger lah. So dia orang akan naik without the ball untuk receive ball daripada nombor satu. Okey, sekarang nombor empat. Nombor empat ialah power forward. Power forward ni biasanya ialah pairing untuk front court kita panggil. Front court terdiri dari power forward dan juga center. Nombor lima ialah center lah. So kalau kita sebut tadi back court ialah nombor satu dan nombor dua, front court pula ialah nombor empat dan lima. So nombor tiga dia pairing dengan nombor dua untuk off the ball yang kita panggil sebagai wingman. Okay, selesai di situ. Okay, sekarang kita sebut sebagai pembawa bola. Jadi orang yang pembawa bola ni biasanya dia akan ada skill yang bagus lah dalam membawa bola, dan yang paling penting tu dia ada skill untuk pass. Nombor satu ni dia ialah somebody yang kita panggil sebagai willing passer. Dia kena bagi bola, jadi dia bukannya ball hog. Okay, ball hog tu ialah, kalau siapa yang tak tahu lah, ball hog tu ialah somebody yang dia nak bola tu setiasa tangan dia sahaja lah. Itu star player lah. Kalau kita di NBA memang ada satu culture yang pemain star akan pegang bola lama. Tapi kita kena faham, dalam pemain basketball ni dia ada liga dan bisnes dan juga marketing. Jadi kita kena tengok liga mana yang akan bermain macam tu lah. Kalau kita NBA, NBA ialah showman league. Jadi pemain-pemain harus menunjukkan ability diorang sebagai credential supaya dia boleh market league tu dan juga player tu sendiri. So kalau basicnya kita main basketball, nombor satu akan pegang bola. Dia akan bawa bola di bawah, dan nombor dua dan tiga ni akan follow dia sebagai wingman. Okay, so dia akan pass dan pass mengikut position lah. Okay, so ini kita panggil basic opening lah. So macam ni opening biasa. Jadi kalau untuk permulaan, you boleh shoot lah. Ni hook. Okay, pada yang tak tahu, basketball dia ada dua jaringan. Kalau di luar ni kita panggil sebagai jaringan tiga mata, 3 point. Dan dalam daripada line ni, kita jaringan di dalam ni, kalau masuk dikira sebagai dua mata. Okey, tapi ada juga jaringan satu mata. Jaringan satu mata ni kita panggil dia sebagai lontaran percuma ataupun free throw. So kalau anda ada draw foul ataupun anda buat bola dan anda ambil shot, kemudian defender pihak lawan mengenakan foul pada anda, so anda boleh dapat percubaan lontaran percuma. Kalau percubaan anda dalam jarak jaringan dua mata, anda akan dapat dua free throw. Kalau di luar, anda akan dapat tiga free throw. Okey, itu basic lah. So macam mana kita nak main? Okey, saya tak nak cerita teknikal sangat lah. Saya aku lebih suka cerita pasal defensive mindset. Kalau kita nak main basic basketball, kita kena tahu macam mana defensive to offensive. Itu benda yang paling senang lah. Macam mana kalau orang yang baru nak main basketball, dia nak main dekat open court. Okay, kita tak nak cerita pasal tactical dan susah-susah lah. Sebab tujuan aku buat video tactical board ni, aku nak menggalakkan orang-orang yang tak pernah main basketball, dia minat kasut ke, dia minat culture basketball, related to basketball, dan aku nak dia untuk try pick a ball and dia main. Sekarang kita tengok kan, ramai sneakerhead kan, pakai Jordan lah, pakai LeBron lah, pakai Kobe lah, pakai all sort of kasut yang kita kata kasut mahal lah. Kasut mahal tu dalam basketball atau term pemain profesional dipanggil sebagai high performance shoe. Jadi kasut tu mahal sebab dia ada specific tag lah. Jadi kalau budak-budak yang baru main ni, kalau kau tak ada duit, kau tak boleh beli lah tu kasut mahal tu.
Jadi kalau kau ala-ala kau ada kasut mahal, mungkin aku rasa harap-harap korang pun akan beli bola mahal lah, Mountain BG7X ke atau BG4500 ke, M3800 ke kan, pergi main petang. So orang lain pun boleh share you punya good ball lah. Okay, so kita terbalikkan lah. So sekarang kita akan terbalikkan di formasi bertahan atau defending. Okay, opponent team mana name. Okay, basically kalau korang baru nak main basketball, korang datang court yang main full court, ada setengah court kalau player tu power, kau buat silap kau kena maki lah. Memang antara court yang ada player yang power-power lah. Okay, di Malaysia ni ada liga lah, liga yang famous lah, macam SBL lah, KLNC lah, tu ada Home Station Cup lah, sport-sport macam-macam lah. So ada NC lah, nak ada open. So open tu Chinese and everyone lah. So kalau NC tu adalah non-Chinese, everyone that non-Chinese play in them. So memang ada player yang sangat bagus walaupun dia non-Chinese, dan ada player yang Chinese pun yang sangat bagus. Jadi kalau korang main dengan player yang sangat bagus, they expect you to be good lah walaupun you kau baru main. So tak apa, tu memang expect of the game. So kalau orang maki kau tu, kau anggap je lah dia nak kau improve. Okay, basically kalau kau baru pertama kali main, contohlah kau adalah nombor 4, basically pemain yang noob lah kita panggil, atau budak yang baru main, rookie lah, dia baru nak main, rookie tu orang dah boleh main kan. Ni yang kata yang kosong lah, Sakuragi lah, Sakuragi. Kau baca Sam Dunk kan, Sakuragi tu orang yang tak pernah main basketball, dia nak try basketball sebab dia boleh dunk atau dia tinggi sebab dia nak try Haruko kan. So dia macam sendang tahulah. So kalau korang dah 30s ke mid 20s ke, nak main basketball balik dah lupa macam nak main ke, ataupun korang muda dan korang tak pernah main, nak try main, kau pergi kat court yang ada player power, basically kau akan kena duduk kat bawah ni. Sebab nombor 4 ni biasanya, sebab apa nombor 4 kau kena sini ialah bila kau offense, kau kena duduk bawah ring ambil rebound. Ini biasalah position yang kalau kau tak boleh main dengan baik lagi, kau kena main nombor 4, sebab nombor 5 akan main high post. Okay, dia akan main kat sini bila offensive. Dan biasanya orang yang tinggi dan boleh main center, dia ada satu skill yang bagus lah, post move ke, dia punya mid range dia bagus ke. Jadi nombor 4 ni dia kena partner dengan nombor 5 untuk ambil rebound. So basically itu lumrah lah kalau kau baru main, kena respect the elders lah, walaupun orang yang main dengan kau tu lagi muda. Tapi dalam game ni kita kira sebagai berapa lama dia main. Kalau dia lagi tua daripada kau dan dia lagi bagus daripada kau, ataupun dia main lagi singkat daripada kau, tapi kalau dia bagus, kau kena respect dia main game lah. Okay, game respect game lah. So basically yang dua ni kita panggil guard lah. Sorry, belakang tempat. Okay, nombor 1 dan nombor 2. Okay, bila defensif, kita akan panggil sebagai zonal defense lah. Okay, so basically kita akan main, kalau kau pergi kat park ataupun mana-mana court yang main full court, dia akan main biasanya adalah zone 2-3 lah. Maknanya ada 2 di depan, 3 di belakang. Ini lah basic lah. Jadi basicnya kita akan main zone. So zone tu kenapa dia panggil zone, ialah kita ada line. Okay, line ni macam ni, lebih kurang, lebih kurang ataupun lagi jarak sikit. Kadang-kadang dia sampai sini ya. So line ni adalah tempat yang kita kena cover bila kita defend. Bila dia pass bola, kita kena sini. Yang Imam maknanya akan cover up ke sini, pas balik dia pun dulu ni, sini, sini, sini. Kalau dia cut ke sini, you kena turun lagi bawah cover. So bila dia kat sini, dia akan tolong. Ini adalah zone 2-3 basic lah. Maknanya kalau kita main petang, inilah kita akan main lah. Jadi kalau main petang, mungkin dia takkan commitment defensif pun takkan terlalu tinggi lah, mungkin akan gerak sikit-sikit lah. So basically kalau korang baru nak main basketball,
orang kena tahulah yang dua depan ni dia kena banyak energi sikit lah, lari paling banyak dan juga alert pun paling banyak lah. Kadang dia akan dapat loose ball kan, dia silap passing ke, dia boleh collect the ball and then lay up. So nombor satu dan nombor dua ni biasanya orang yang boleh kuat lari lah. Sebab once dia pass and then dia dapat satu peluang untuk shoot, tak masuk, kawan nombor 5 ni rebound, you both kena lari naik atas terus lari. Curi ayam lah. So layup dalam basketball, tak ada curi ayam, tak ada offside, kita panggil ni sebagai fast break. So kalau you are very fast player, curi ayam ni adalah satu art of the game. Curi ayam, tapi dia dah macam satu forgotten skill lah. Sama sekarang orang nak ambil shooting three, orang tak nak, orang tak nak fast break. I mean, run and gun is the fastest way you can get high points lah. Sebab kalau korang laju, korang lari without the ball, terus naik pass kat dia ni sampai naik, ataupun ni pass terus kat dia ni naik. That is very easy 2 points lah. So that's how 2-3 are played lah. So satu lagi tactical yang main dalam tournament, kita panggil 3-2 lah. 3-2, seorang lagi akan naik atas lah. Ini sikit. Tapi ini kalau ada shooter lah. Tapi dia main petang tak ada. So dia sama juga, dia akan gerak-gerak zone juga. So, kalau ada shooter, so dia boleh ke depan sikit. Okay, kita kena faham eh, dalam zone kita main basketball, tujuan dia bukan untuk stats lah. Kita bukan stats peddler lah. Kadang orang kata kita nak macam NBA lah, kita nak reach, kita nak steal, kita nak block. That is a good thing lah. Tapi kalau defense main basketball ni, kita nak contain player lawan ni. Jadi kita cuma nak irritate dia supaya dia tak boleh make an easy basket. Maksudnya kita main organized basketball, kita ada structure dan player harus belajar untuk main. So kalau dia buat silap, dia boleh ambil ball, dia boleh go. Tapi kalau dia buat bola dan you nak ambil ball, that is reaching lah. So kalau you main tournament, biasanya itu fall lah. Walaupun you kata you dapat ball, kadang-kadang dia boleh berlakon lah. You ambil ball, dia pun so mesti that's a fall. So rugi lah. Satu dalam basketball game, kalau you main tournament lah, satu player ada limit 5 foul, you are fall out. Okay, so tapi beza dengan bola sepak, basketball you boleh masuk keluar every time. Sebab basketball ni sukan sangat penat lah. Kalau kau muda umur 15 tahun, kau macam tak ada jantung, okay lah, nak lari nak turun. Kalau kau dah mid 20s atau dah mid 30s, kau memang tak lagat lah nak lari, main straight 20 minutes pun tak lagat. Tapi tak apa, that is another thing. So that's how you try to go for defense, for offense. So kalau main petang, biasanya orang akan main macam ni. Dia basic lah. So dia akan gerak-gerak sikit. Lepas ni dia akan gerak sini. So cara ni, dia akan defense satu tangan ke atas, satu tangan ke bawah untuk cuba menghalang passing lane pihak lawan. Kat sini mamatnya akan gabut kat sini. That's how basic lah. This is very basic lah. So orang tanya, kenapa NBA dia akan pergi jaga orang satu lawan satu? NBA punya style kan. Sini. NBA kita panggil sebagai man to man defense. Dia match up lah. So kenapa match up ni digunakan dalam dalam NBA? Sebab showman league, dah tentulah dia nak 1-1. Jadi if the camera is focus on this guy, this guy kan dia tak defend pun, dia akan cut in, dia akan dunk. NBA punya dunk kan. Sebab that's what the fan want lah. They pay high price for to get into the stadium to see all the dunks lah, high flyers lah. So basically dalam NBA, the defense are minimal lah. Jadi dia tak ada zone. Bila ada satu player sangat power, dia akan double team. This is how NBA lah. So mamatnya akan mismatch. So jaga-jaga. So dapat fall. That's how the beauty of the game lah. Dalam NBA tu kita macam menarik kan. Tapi kalau kita main dalam tournament biasa, local tournament, kita akan main zone ataupun kita akan main press, ataupun kita main to man juga.
Tapi main to main dalam tournament sangat penat lah. Maksudnya you main sticky defense, player akan ikut player lah. Ini sangat penat lah. Main to main ni sangat penat. Jadi kalau korang main press, okay, that's the basic lah. So kalau kau main, kena main zone lah. So kadang-kadang ada player dia koyak lah bila kita cakap dia, eh, duduk tempat kau lah. Dia akan koyak lah. Sebab dia kata, aku tengok dalam TV tak main macam ni. Ataupun dia main dengan Cina kan. Cakap, eh, aku main dengan Cina bro, Cina tak main macam ni. So that's how the player lah, dia akan marah lah, dia kata tegur dia. Satu lagi fundamental of the game lah, macam travelling, passing, basic passing. Bila kita main basketball, kita kena respect kita punya opponent, kita punya kawan lah. Jadi make a good pass to your friend lah. Jangan buat noluk pass campak bercerita. That's kita cakap tak ada apa, tak ada start adab juga lah. Kita main basketball ni sebab dia team sport. So kita kena faham, bila kita main team sport ni, bukan kita kira kat kita punya stats lah, lebih kepada macam mana kita nak bagi team kita achieve something. At least you enjoy playing the game. Okay, that's how the game works lah. So bila offense, biasanya dia akan start macam ni, 5 macam ni. Ini adalah point kan? Ini adalah nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5. So mula-mula dia akan pass-pass lah. Mungkin dia akan start saja-saja, dia akan tembak 3 just for fun lah, untuk buka dulu. So once dah start untuk second possession, ni akan masuk sini high post. Nombor 4 akan kita pusing, kena pergi sini, kena pergi sini. Kadang-kadang ada player yang bagus, dia akan duduk sini. Sebab sini ada 3 second violation, so dia duduk sini jap, masuk dalam sini pula. Kalau orang tak nampak dia, sebab sini ada blind spot, pass dia ambil elbow sini, shot. So that's a very good shot lah. Kalau you are very good player, you master kat sini, this is a very good place to you to score lah. Lagi you gerak-gerak, you akan main kat sini. Sini ada 3 second violation kat sini kan. Dalam ni 3 second violation, you tak boleh stay sini static for 3 seconds. So bila dia dapat ball, ini high post kita panggil, dan Mamat ni akan main low post. Dia tak boleh duduk di sini, seorang di sini. So kalau you baru main dan you kena duduk sini, so you tak boleh, you kena gerak-gerak sikit. Kadang-kadang Mamat ni akan fade dan pass, so boleh score. That's how you play lah. So bila kita main basketball ni, dalam basketball paling penting sekali kena alert lah. Alert tu sangat penting lah. Kadang-kadang kita anggap macam, kalau kita bola sepak, orang ni macam jog lah. Dalam basketball, kebanyakan masa orang akan lari lah. Kalau kau tak lari pun, kau kena alert sebab bola akan datang kat kau. Dan kau kena tengok member yang lari supaya dia boleh buat the next pass dalam masa yang singkat. Kalau kau pegang bola lama-lama, kau nak Kyrie ke, kau nak LeBron seorang kan, orang akan marah lagi kalau ada player yang lagi bagus pun kau lah. So you kena respect your punya teammates lah. That's one of the mental lah. So macam mana you nak climb the ladder lah? Kalau sebagai player yang baru, you ambil shot lagi dekat to the basket. The near to the basket, the better lah. You have to take all the circle shot lah. Sekarang ni sejak 2015-2014 Stephen Curry ni era, dia suka ambil shot kat sini 3. So sekarang ni big man pun ambil 3, forward ambil 3, guard ambil 3, semua ambil 3. Sebab 3 tu macam satu famous thing lah. So lepas tu dah makin ridiculous, NBA player ambil shot dekat logo ni, logo kita panggil belatan. So kalau player ambil kat sini dalam main petang, kalau tak masuk, kau kena bahan lah. So better not to do that lah. If you are new player, take the basket near. The nearer to the basket, the shot nearer to the basket, the better lah. So try basket lah, that's the better lah. So kalau you are very good in this area, lagi bagus lah the shot kat sini. Sini kita panggil mid range lah. Mid range ni panggil lost art lah. Sebab orang sekarang dah tak jarang kan nak ambil mid range. Dulu masa 90s dan early 2000, this is where all the players take the shot lah. Kobe lah, Tim Duncan lah,
Kevin Garnett lah, all the elite player, C Web lah, Chris Webber lah semua, dia akan ambil kat sini. Kalau dia masuk paint ni, dia pun akan cuba. Satu lagi kat sini, dulu kat sini satu shot yang sangat famous, dia panggil top of the key kat sini. Suka ambil kat sini. Sorry kalau ada silap lah, tapi that's dululah. So, you take the basket, the better. So, kalau dapat ball, Mamat ni gerak ke depan, dia nampak member free, pass. So, Mamat ni gerak, pass. Gerak, pass. That's how basketball lah. Basketball, we have to move the ball. So, satu lagi, kalau you main dengan orang yang lagi power, basketball ni macam futsal, dia ada yang panggil rotation. Rotation means that player dalam akan bergerak dan luar pun akan bergerak. Okay, kita cerita yang luar dulu. Player luar, kita panggil guards, primary ball handler, iaitu number 1. Dengan wingman dia number 2 dan number 3 akan bergerak bila off the ball. Misalnya dia akan pass sini, dia akan pegang, dia akan cacar sikit, gerak-gerak sikit dan dia pass tadi. Pegang ke sini, dia gerak ke sini, yang ni akan gerak ke sini. Kemudian dia akan naik ke sini. Okay, so dia akan gerak sini, dapat ball. Dia akan gerak ke sini, dia masuk sini. Lepas tu Mamat ni, dia akan gerak ke sini, dia akan pass. Pass ke nombor 10. Nombor 10 akan jadi hybrid guard. Dia akan pusing dan dia akan jadi point guard untuk play ni. So dia akan pusing. Player yang tadi duduk di nombor 3 tadi akan pusing ke sini. Dia akan pass. So, sebab Mamat, dia orang ni akan ikut player ni ke sini sikit. Jadi Mamat ni free. Bila dia dapat ball, dia dah lambat. So this is basic lah. Kalau 1, 2, 3 punya rotation, dia ada banyak lagi lah. Mungkin kadang-kadang player tu akan pass, dia ni akan gerak, dia duduk sini jap, lepas tu ni akan pergi ke sini, pusing. Lepas tu yang ni bawa bola, dia ni pusing, ada banyak lagi. So dia akan pass, pass, pusing. So banyak, kadang-kadang sampai berapa layer, berkali-kali pusing sampai habiskan 24 second clock. Jadi dalam basketball dia ada panggil 24 second violation. You have to take the shot and hit at least the board or the rim by 24 second. Kalau lebih dari tu, dia akan bunyi beep dan position tukar ke lawan. So untuk high post dengan low post pun dia akan bergerak juga. Biasanya akan bergerak lah. Ni atas kita panggil high post. So dia akan minta bola, bola pusing, pass. Kemudian dia akan gerak. So Mamat ni gerak. So dia akan bergerak, dia kena tally lah. Dia kena, macam mana cara dia tally lah, dia akan zigzag lah. So kalau dia ni bergerak ke sini, biasanya dia akan bergerak ke sini. So ini antara rotation yang biasa lah dalam front court tu ni. So kadang-kadang ada player yang suka main high post, duduk sini, dia gerak sini, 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 sini. Belakang pun akan rotate, dia akan gerak ke sini, sini dan kadang dia akan masuk sini, kadang ke sini, kadang ke sini, kadang dia akan masuk ini, tak ada lah, sini, sini. Kemudian dia duduk bawah sini jap, sini, sini, sini. Dia tak boleh duduk sini lebih dari 3 second. If you are 3 second straight, ref akan call 3 second violation. Duduk dekat dalam di apa restriction area ni terlalu lama. So you kena keluar, keluar je. So kalau you duduk sini, kita tahu kadang dia akan gerak-gerak ataupun dia akan pusing. That's how rotation works lah. So kadang yang high post akan minta ball, dia akan fake. So Mamat ni akan pergi, dia fake, dia drive sikit, Mamat ni datang, dia akan pass. Bound pass, and ni pun shoot to the basket. Dia ada banyak lagi lah arts. So kalau you are new, take some time for you to master something. But go to the park and then learn lah. Sekarang mungkin musim MCO kan, tapi orang pun takut nak main. Tapi nanti once dah back to normal, you can go to any courts and learn. So basically kalau macam mana you defend, kita boleh marker kita atau defender kita akan duduk belakang kita. So kalau you are high post player, Mamat ni akan, defender dia akan duduk belakang ni. Kalau you are low post player, Mamat ni akan duduk depan you dan dia akan buat box out. Maksudnya dia akan stretch dia punya arms untuk halang daripada ambil rebound. Jadi bila you shot, shot, box out akan berpusing. Dia akan macam ni, pop. Dia akan tolak supaya you tak boleh ambil ball. Lepas tu dan kita panggil bola rebound lah, atau bola, bola tu. Sendang rebound bola papan kan, bola papan, bola papan tu saya tak tahu betul ke tak kan, tapi sebab lantunan daripada papan ataupun ring bola muntah tu,
So player akan cuba dapatkan. Jadi cara ni kita akan box out marker dia. Atau sorry, kita punya offensive player kita. So itu basic lah. Jadi kalau dia boleh cut in dia shot, kita panggil sebagai layup. Kalau dia boleh shot, dia panggil 3 point dan 2 point. So semua basically kalau main petang, kita kira sebagai 2 point dan 3 point, ataupun kita akan sebut 1 atau 2 mata je lah. Itulah segi basic pasal basketball. Aku rasa ni dah banyak juga masa aku explain. So aku akan cuba buat lagi video menerangkan pasal basic basketball, perbezaan antara liga yang famous. Sebab bagi aku ialah sebagai pemain main yang minat bola basketball ni, aku panggil enthusiast lah. Aku main dari sejak tahun 2000, ujung tahun 2000, so hampir 20 tahun. So harapan ialah melihat lebih ramai orang bermain lah, terutama dari scene non-Chinese lah. Chinese tentu akan bermain basketball lah. So kalau orang bukan Cina ni, bukan sebab interesis, tapi dalam MABA pun, persatuan utama basketball Malaysia pun ada buat NC development untuk membangunkan bakat-bakat bukan Cina. So jadi aku buat video ni, primary reason dia ialah untuk promotekan basketball, bukan untuk kata kita bagus. Dalam basketball, everyone are learning lah, everyone learning lah. Nobody are star. I mean, if you get money, that's okay lah. Kalau you tak earning money and you pretend you are star, that's a problem lah. Unless you are pro basketball player, ataupun you are semi pro player, that's another thing lah. Tapi kalau you are amateur and then you act like star, it's satu benda yang merugikan lah. Jadi untuk membangunkan basketball ni, kita kena popularkan basketball sampai semua orang boleh keluarkan pendapat pasal basketball. Macam bola sepak lah, kalau kau tengok satu isu besar berlaku dalam bola sepak, semua orang nak tulis status pasal bola sepak. Sebab ialah, sebab utama ialah bola sepak tu sukan marhain ataupun sukan the people sport lah. So basketball has to reach that point in order for us to get more and more talent pool and to get to attract more people to play this sport seriously. So pada korang yang baru pada channel aku, nama aku Sayas. Please do like my subscribe my channel, like my content, write comments about any of my posts, repost it, and hopefully see you guys in the next video. Hopefully it's still basketball related. Kalau video ni dapat sambutan, hopefully I can talk more deeper stuff about basketball. This is a random one, I don't have any script. So if I have something wrong, apologize about it. If you found something interesting or wrong, whatever you want to say, please write it on the comment section below. Okay, see you guys in the next video. Peace.